Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wahdahu la syarikalah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma ya mufatihal abwab wa ya musabbibal asbab wa ya dalilal hairin tawakkaltu alayka ya rabbal alamin wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun ibad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita panjatkan kepada Allah. Selawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masya-Allah, orang Brunei pun ada kat sini eh. Masya-Allah, khabar Ikmar sihat. Bagaimana kabar istrinya? Okey. Okay, Alhamdulillah semua okey eh. Okey, ada dua orang buat tunjukkan video ni, Sabrina An-Narhar eh. Ni dari Singapura eh. Sabrina, masya-Allah masya-Allah. Okey, tanpa membuang masa pasal saya tahu uh, baca tapi bila 2 jam atau 1 jam setengah. Okey. Jadi kita teruskan page berapa ni? Siapa tahu page berapa? Page 92 betul? 93. Okey, baik. Kita teruskan dengan page 93. Adi Samsara tanya nampak video, masya-Allah. Okey, bismillah, kita mulakan. Curriculum vitae iblis. CV ni apa ni? Curriculum vitae. Curriculum vitae ni bermakna sejarah latar belakang, kelebihan ataupun educational background semualah. So kita baca sini, sebagaimana para tokoh dan orang-orang penting yang layak diketahui riwayat hidup dan sepak terjangnya, maka sebagai penentang Allah dan musuh manusia nyata, iblis pun perlu kita ketahui riwayat hidupnya, atau sini disebut CV. Namanya Iblis. Okey. Nama-nama iblis adalah Azazil berdasarkan riwayat Ibnu Abbas, Al-Harith dan Al-Hakim. Kedua nama tidak ditemukan dalilnya dalam Al-Quran dan Sunnah. Okay. Nama Azazil ni tidak ada tertulis dalam Quran ataupun Sunnah. Bermakna kita ambil daripada hadis Ibnu Abbas. Kita tinggal hati orang-orang yang lalai. Lalai, di situlah rumahnya iblis. Keluarga golongan para tagut. Tagut iaitu melampaui batas. Melampaui batas Tempat abadi neraka jahanam, tempat yang paling buruk Level kedudukan pembangkang kafir kelas 1. Negeri tempat-tempat tidak disebutkan nama Allah dalamnya. Jalan hidup berkelok, pincang. Modal angan-angan. Bermula angan-angan manusia, di situ iblis menyusupi dan kata orang tu menggoda. Tempat berkumpul, pasar-pasar. Betul? Sebab masuk pasar tu ada doanya. Kalau tak baca doa, boleh jadi terkena gangguan. Gangguan apa? Gangguan membazir. Bila membazir itu adalah dosa yang besar jugalah. Mubadzirin ikhwan syaitan, saudara mara syaitan. Jadi kalau nak ada abang kakak daripada syaitan, bazirlah. Nauzubillah. Jangan begitu. Okey, petunjuk iaitu Fata Morgana. Page 94, moto dalam kerja, kemunafikan adalah puncak moral. 13, seragam kerja, semua warna seperti bunglon. Isteri di dunia, perempuan berpakaian tapi telanjang. Ini salah satu tanda-tanda kiamat berpakaian tapi telanjang, iaitu seperti tidak menutup aurat. Kekasih, orang yang lalai mengingat Allah. Yang menakutkannya istighfar. Kenapa? Taubat. Itu yang akan membuat iblis menangis. Tulisannya tattoo. Masya-Allah. Rumahnya WC dan kamar mandi, water closet. Baca doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Awal kemunculan ketika dia enggan sujud kepada Adam, teman-temannya orang-orang munafik. Sumber rezeki, harta yang haram, ruang operasi, tempat-tempat najis dan maksiat. Pelayanan, menganjurkan kemungkaran. Instruksinya, menganjurkan perbuatan keji. Agamanya, kafir. Jabatan pemimpin umum orang Nasrani. Masa jabatan sampai hari kiamat. Sampai hari kiamat guys. Subhanallah. Arah perjalanan, siratal mustaqim. Untuk perdagangan, sia-sia. Teman perjalanan, setan-setan dari bangsa jin dan manusia. Syaitan ada dua bangsa jin dan bangsa manusia. Teman dalam bekerja, orang yang mendiamkan kebenaran. Bahaya. Mereka-mereka yang nampak kesalahan tetapi mereka diam saja. Lebih teruk lagi kalau mendiamkan kebenaran. Jenis kenderaan, kedustaan, hasil diperoleh, dosanya sendiri dan dosa pengikutnya. Alat komunikasi, ghibah, namimah, iaitu adu domba dan tajasus, memata-matai, spy. Spying is haram in Islam. You cannot spy on people to find their faults. It's very wrong. Page 95, makanan favorite, daging orang yang sudah mati.
Bermaksud bukan orang dah mati daging kita ambil, tapi ghibah, mengumpat. Mengumpat itu dosanya seperti makan daging orang saudaranya sendiri. Masya Allah. Jadi janganlah kita mengumpat. Tapi mengumpat kan best. Nauzubillah minasyaitonirrajim. Seterusnya orang yang ditakuti, orang mukmin yang takwa, orang dibenci, orang yang banyak berzikir kepada Allah. Penopang, sungguh tipu daya setan sangat lemah. Perangkap para perempuan. Hobi, lelaki pun sama tak ada bezanya juga bagi pandangan saya. Hobi menipu dan menyesatkan, cita-cita mengkafirkan seluruh manusia. Akhir hidup hari yang sudah ditentukan, hari kiamat. Pekerjaan yang disukai, homoseksual dan insya-Allah. Password bagi pengikutnya, aku adalah kalimat kesombongan. Penghiburnya aktris dan aktor. Masya-Allah. Janjinya kekufuran yang membuatnya menangis, banyak bersujud. Nah, apa perbezaan iblis dengan jin? Jadi kita bacakan tajuk berikutnya. Agar tidak terjadi kekeliruan dalam memahami tiga istilah ini, maka perlu dijelaskan beberapa perbezaan sebagai berikut. Iblis diperintahkan sujud kepada Nabi Adam, sedangkan jin tidak diperintahkan sujud. Faham? Bangsa jin, satu karakter sahaja yang disuruh untuk sujud, iaitu Azazil ataupun iblis. Yang kedua, iblis dipanjangkan usianya sampai hari kiamat, sedangkan jin pada umumnya tidak seperti itu, tapi usia jin memang panjang. Kadang ratusan tahun umur mereka. So, kadang-kadangnya kalau ada orang diganggu, gangguan di mana ternampaknya kelibat ataupun jelmaan orang tua, nenek tua kebanyakannya, itu jin dah lama lah, jin tua lah. Sian, dia tua. Dia tua pun kacau orang. Okay. Okey, iblis itu sombong, sedangkan di kalangan jin ada yang muslim dan soleh yang tidak memiliki sifat sombong. Ada orang baru tanyakan soalan kepada saya, Ustaz, ada ke jin baik? Ada. Jin Islam. Dan ada soalan yang bertanyakan, Ustaz, macan putih tu apa? So saya cakap macan putih tu harimau putih. Kenapa dengan harimau putih? Harimau putih itu bermakna adanya setengah orang yang mempunyai saka keturunan atau jin nasab yang namanya harimau putih. Dan saya beritahu kepada dia ini adalah salah kerana manusia tidak boleh ada hubungannya dengan jin. Jadi dia beritahu kepada saya, alamak, saya punya keturunan ada yang ada harimau putih. Jadi nak cakap macam mana? Jikalau anda semua mendapati ada setengah orang yang ada saka, apa nasihat awak beri kepada mereka? Silakan beri komen di chat. Saya nak baca satu persatu dari pandangan masing-masing. Okey. Page 66, iblis diusir dari syurga dan dilaknat, sedangkan jin tidak terusir daripada syurga. Now, siapa bapa jin? Abul Jin. Sebagai penulis buku-buku tentang jin, ada yang mengatakan bahawa syaitan adalah bapaknya bangsa jin. Sebagaimana dikatakan oleh Syekh Umar Al-Ashqar, setan yang diceritakan Allah dalam Al-Quran merupakan bagian dari alam jin. Dulunya ia menyembah Allah pada awal kehidupannya dan tinggal bersama malaikat di langit, lalu masuk syurga. Kemudian ia membangkang maksiat kepada Allah ketika diperintahkan sujud kepada Adam kerana sombong dan merasa lebih tinggi serta kerana kedengkiannya. Lalu diusir Allah daripada syurga. Okay. Menurut apa yang ditulis oleh para ulama klasik, syaitan yang dimaksudkan di sini adalah iblis sebagai bapaknya jin. Bermakna iblis itu memang syaitan. Tapi syaitan tak semestinya iblis. Faham? Iblis satu karakter. Syaitan tu kalau any jin yang memang kafir, namanya syaitan. Tapi tak semua jin kafir itu iblis. Iblis satu karakter saja. Iblis tu yang tak enggan sujud kepada bapa kita Nabi Adam AS. Okey. Dalam bukunya Syekh Umar Sulaiman Al-Ashqar, saya pernah baca buku dia, menyebutkan bahawa tidak ada nas yang menjelaskan bahawa setan adalah asal dari bangsa jin atau salah satu dari golongan jin. Tapi terakhir disebutkan iaitu setan adalah bahagian dari bangsa jin. Kelihatan lebih jelas. Artinya syaitan merupakan salah satu dari bangsa jin. Sedangkan Ibn Taymiyah mengatakan syaitan asal jin kama anna Adam asal ins. Setan adalah asal mula bangsa jin sebagaimana Adam adalah asal mula bangsa manusia. Mengenai siapa bapa bangsa jin yang pertama kali diciptakan memang diperselisihkan ulama. Ini kita bincang. Ulama ada berbeza pandangan siapa first jin. Macam Adam AS is the first humankind. So kalau first jin tu siapa? Apakah ia iblis? Tapi setan tidak termasuk yang diperselisihkan. Kerana sebagian besar ulama berpandangan bahawa setan adalah bahagian dari bangsa jin.
bukan asal bangsa jin. Okey? Faham Asal bangsa jin tu bukan setan, tapi setan tu sebahagian dari bangsa jin. Perbezaan pendapat itu berawal firman Allah dalam surah Al-Hijr ayat 27, ba'da'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Sadaqallahul azim. Dalam menafsirkan ayat ini, para ulama berbeza pendapat sebagai berikut. Baik, kita lihat apa pandangan ulama daripada ayat ini. Okey, wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum, dan jin itu kami jadikan sebelumnya daripada api yang samum, yang tidak bernyala. Berkata Imam Al-Qurtubi, Al-Hasan berpendapat Al-Jan adalah iblis. Dialah bapa bangsa jin. Ada yang mengatakan tafsir jan, sedangkan kita faham kalimah jin, pluralnya jan. Singular jin, plural jan. Tapi di sini Imam Qurtubi mengatakan jan tu referring to bapa segala jin, asal usul penciptaan jin. Kedua, Imam Al-Baghawi berkata ke Ibnu Abbas berpendapat Al-Jan adalah bapaknya bangsa jin, bapa Abul Jin. Sebagaimana Adam adalah bapaknya manusia. Sependapat dengan kelompok ini Al-Zamakhsyari dari kalangan Mu'tazilah. Imam Zamakhsyari ini ulama yang besar, yang masyhur dalam banyak bidang. Cuma Mu'tazilah, akidah itu Mu'tazilah tu yang kita masalah sikitlah. Okey, berkata Imam Asy-Syaukani, Al-Jan adalah bapaknya bangsa jin, menurut pendapat majoriti ahli tafsir. Sementara Imam Al-Atha, Al-Hasan, Qatadah dan Muqatil berpendapat bahawa Al-Jan itu adalah iblis. Untuk menjelaskan duduk perkara masalah ini, Syekh Sa'ad Ahmad Abdu, salah seorang ulama dalam ilmu ruqyah, membahasnya panjang lebar dalam kitabnya Maradus Sihr. Syekh Sa'ad Ahmad Abdu buat satu kitab Maradus Sihr, penyakit sihir. Beliau mengatakan, orang yang memperhatikan secara mendalam ayat-ayat dan hadis yang berbicara tentang awal penciptaan makhluk akan menemukan bahawa Allah tidak pernah menyebutkan iblis sama sekali, tapi dia menyebutkan al-jan. Allah berfirman dalam surah Ba'dul Syaitan Rajim, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ. Surah Al-Azim. Ayat ini dia bilang, dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia, insan manusia, Adam, dari tanah liang kering yang berasal dari lumpur hitam yang diberi bentuk. Page 68. Dan kami telah menciptakan jin atau al-jan sebelum Adam dari api yang sangat panas. Sama juga surah Rahman ayat 14-15. Ba'da'udzu billahi minasyaitonir rajim. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Surah Al-Azim. Ini bermaksud Allah menciptakan manusia dari tanah kering seperti tembikar, dan dia menciptakan jin ataupun al-jan dari nyala api. So sekarang perbahasan di sini ialah, kita faham kalimah jan adalah plural jin, tapi ada sebahagian ulama menafsirkan jan ini sebagai satu karakter pertama sekali yang berbangsa jin. Faham Okey. Demikian pula Nabi SAW menyebutkan al-jan bukan iblis ketika berbicara tentang awal penciptaan makhluk. Rasulullah SAW sebagaimana diriwayatkan Aisyah radhiyallahu anha bersabda, malaikat diciptakan dari cahaya dan jin ataupun al-jan, wa khalaqal jan min marijin min nar, diciptakan dari nyala api. Sedangkan Adam manusia diciptakan dari apa yang telah kujelaskan kepada kamu, iaitu tanah. Somehow saya bersetuju bahawanya iblis bukan jin yang pertama diciptakan. Faham? Jadi mereka kita sedang mencari, jadi pertama jin yang diciptakan ni siapa? Jadi kat page ini menerangkan ini referring to jan. Faham? Okay. Baik, kita sambung lagi. Jika memperhatikan lebih dalam, nescaya anda akan menemukan bahawa Al-Quran Allah menyebutkan kata al-jan sebanyak 7 kali. Kalimah al-jan di dalam Al-Quran ada 7 kali. Semuanya menggunakan lafaz nakirah, umum, kecuali dalam dua ayat ini disebutkan dalam bentuk ma'rifah khusus dengan menambahkan di awalnya alif dan lam. Okey, ini nahu. Apa itu nahu? Grammar. Siapa belajar bahasa Arab akan belajar nahu, grammar. Dia terangkan di sini, kalau dalam satu kalimah Arab ada alif lam, kan? Maknanya benda tu ma'rifah. Ma'rifah bermakna
tahu siapa. Contoh. Ja'a rajulun al-madrasah. Ja'a datang, rajulun seorang lelaki, al-madrasah, ada alif lam kat sini. Bermakna bila sebut alif lam, kita tahu ni madrasah di mana. Tahu madrasah ni yang dimasukkan madrasah yang mana. Sedangkan kalau tanpa alif lam, maknanya nakira. Nakira bermakna question mark. Contoh, ja'a rajulun madrasah, tak ada alif lam. Persoalan di sini, madrasah di sini, madrasah yang mana? Kalau ada alif lam maknanya ma'rifah. Kalau tak ada alif lam namanya nakira. Sudah terang kat sini, kalimah al-jan ni ada yang alif lam, bermakna ma'rifah, tahu dia siapa. Dan ada bahasa Arab atau ayat Quran yang jan kat sini dia tak ada alif lam. Faham Ini grammar lah. Ni ulama punya perbahasan ni. Okay. Ma'rifah dan takhsis dan pembatasan maksud tahdid. Pengkhususan itu maksudnya di sini adalah individu tertentu yang disebutkan dalam bentuk kalimah tunggal, iaitu mufrad. Dalam kalimat khalaqnahu, kami ciptakan dia. Allah Taala mengatakan khalaqnahum, kami ciptakan mereka dalam bentuk jamak. Okey. Kita faham dalam kalimah al-jan plural jin, betul? Okey, dia bahas kat sini ialah Allah cakap khalaqnahu. Who dalam nahu bahasa Arab, dalam grammar, who referring to one person. Kemudian dia cakap ke sini al-jan. Faham? Apa yang penulis nak cakap kat sini ialah, how can it be logical kalau Allah nak cakap jan tu plural, kenapa Allah cakap wa khalaqnahum? H-U-M, hum atau ha-mim, itu maknanya plural. Tapi Allah telah kasi ni khalaqnahu, satu je. Wa khalaqnahu, betul al-jan. Bermakna penulis nak cakap ni, so jan ni nama karakter kot, bukan plural jin. Macam gitu. Ni kita bahaskan perbincangan para ulama mengenai apa tu dan siapa itu jan. Saya tengok student, Masya Allah tak ramai. Pasal apa? Belajar mendalam ni memang susah. Okay? Kalau belajar sekejap-sekejap semua orang nak. Saya cuma nak beritahu insya-Allah akhir bulan ni kita akan adakan kursus ruqyah selama 4 jam fizikal. So Ikmar, saya tak tahu kalau boleh datang ke tak. Hantar kat Brunei atau siapa pelajar-pelajar sini yang kat luar negeri. Fizikal insya-Allah. Ni batch yang kedua lah. Ini saya beritahu kepada yang kat sini dululah, siapa yang berminat. Nanti kalau nak register, boleh beritahu kepada admin, you are pelajar fake alam jin. Okay? InsyaAllah ada rezeki turun. Masya Allah. Macam hari tu datang Singapura sekali, jumpa saya, lepas tu balik Masya Allah, orang-orang Brunei kaya-kaya. Belanja kita semua makan nanti next time. Masya Allah. Okay. Kita sambung lagi Jadi kita dah faham kenapa Allah sebut khalaqnahu, seseorang, tapi gunakan kalimah al-jan. Okay. Baik, kita sambung lagi page 68. Kemudian perhatikan lagi lebih dalam hadis Nabi tersebut. Kamu akan menemukan bahawa Nabi SAW, saya nak beritahu, penulis kitab ini, Syekh Mustabam Tambusai, memberi salam kepada anda semua. Dia tanya siapa tak cukup buku, bilang ada banyak lagi. Syekh muda cakap macam itu. Okay. Sambung lagi. Kamu akan menemukan bahawa Nabi menyebutkan malaikat dalam bentuk plural. Kerana Allah menciptakan mereka satu persatu furada. Disebabkan mereka tidak menikah dan tidak beranak pinak. Setelah itu disebutkan lafaz al-jan dalam bentuk tunggal mufrad. Jika Nabi bermaksud menyebutkan dalam bentuk jamak, nescaya akan berkata wa khulifatil jannah. Dan yang memperkuatkan hal itu, al-jan adalah bapaknya jin. Bahawa Nabi SAW menyebutkan Adam sebagai bapa manusia setelah ia menyebutkan bahawa bapaknya jin adalah al-jan. Bermakna, apa yang kita belajar pada hari ini, baru kita faham, ada ulama mengatakan kalimah al-jan kat sini, yang diciptakan jan, bukan kata-kata plural dalam bangsa jin, tetapi awal karakter yang diciptakan Allah. Contoh Adam, karakter pertama, manusia, betul? Kalau jan, karakter pertama, bangsa jin. Okay. Kata pemungkas untuk menegaskan ini adalah apa yang diucapkan Ibnu Abbas. Siapa Ibnu Abbas? Ini awak kena tahu. Abdullah Ibnu Abbas, orang sahabat Nabi yang Rasulullah doakan ada ilmu pemahaman tafsir. Jadi Abdullah Ibnu Abbas adalah karakter yang you kena faham. Dia ni kalau bab tafsir memang ahlinya. Rasulullah dah doakan. Okay. Jadi Ibnu Abbas, al-jan adalah bapaknya jin. Dan mereka bukan syaitan. Faham Kerana syaitan tu kafir kan? Betul tak? Kalau jin ada, Muslim ada, kafir. Ini apa Ibn Abbas menerangkan.
Sedangkan syaitan adalah anaknya iblis. Mereka tidak mati kecuali bersama iblis. Jin akan mati dan di antara mereka ada yang beriman dan ada pula yang kafir. Adam adalah bapaknya manusia. Al-Jan adalah bapaknya jin. Iblis adalah bapaknya para syaitan sebagaimana disebutkan oleh Al-Mawardi, seorang ulama dalam ilmu tafsir. Dari keterangan itu maka dapat disimpulkan bahawa kalimat jan tanpa alif dan lam menunjukkan nama jenis makhluk. Adapun kalimat al-jan dengan alif lam menunjukkan nama yang diperuntukkan kepada Abul Jin, iaitu bapaknya jin. Maka bapaknya jin adalah al-jan. Subhanallah. Okey. Page 100. Ada pula pendapat lain yang menyebutkan bahawa bapak jin itu bernama Sumia. Macam kenal nama Sumia ni. Sebagaimana disebutkan Ibnu Abbas dalam satu riwayat, Allah menciptakan Sumia, bapaknya jin ataupun Abul Jin. Dialah yang diciptakan dari nyala api, marij min nar. So ini pandangan kedua yang menerangkan bapa segala jin atau asal usul jin namanya Sumia. Okey. Jadi kita baca lagi, dia bilang kat sini, Allah berkata, sampaikanlah keinginanmu. Dia iaitu Sumia berkata, aku berkeinginan dapat melihat tapi tidak dapat melihat. Kami hilang di bumi dan orang yang sudah tua dari kami kelihatan muda. Allah penuhi permintaannya. Akhirnya mereka dapat melihat tapi tak boleh dilihat. Apabila mereka mati akan hilang di bumi dan setiap mereka yang sudah tua tidak akan mati kecuali dimudakan kembali seperti anak-anak. Ini penjelasan dalam kitab Imam Shibli. Ingat Imam Ash-Shibli siapa? Seorang ulama yang kitab Gharaib wa Ajaibul Jin. Rahsia dimensi jin. Imam Shibli. Okey, ni dia cakap pasal Sumia. Tersambung lagi, perbezaan pandangan dalam masalah ini tidaklah bersifat prinsip yang jelas. Ulama sepakat bahawa makhluk bernama jin wajib diimani keberadaannya. Siapa bapa dan nenek moyangnya tidaklah menjadi penentu beriman atau kafirnya seseorang. Betul Persoalan siapa bapa jin tu satu perbincangan yang kata orang tu tak sampai melemahkan iman atau menjejaskan keimanan. Yang penting beriman memang ada. Itu dia nak terangkan. Okay. Sejauh bacaan penulis terhadap kitab klasik maupun kontemporer dengan tentang dunia jin, persoalan bapa jin ini simpang siur. Menurut penulis, apa yang dikatakan Syekh Ahmad Al-Syawi dalam catatan pinggirnya Hashisha terhadap tafsir Al-Jalalain sangat bagus dan sangat tepat. Katanya, terjadi perbezaan pendapat tentang jin. Ada yang mengatakan jin adalah anak cucu iblis, sebagaimana manusia adalah anak cucu Adam. Akan tetapi, yang pembangkang di antara mereka disebut syaitan. Ada pula berpendapat jin adalah anak al-jan, sedangkan setan adalah anak iblis yang akan mati bersama iblis ketika kiamat. Pendapat yang kuat adalah pendapat pertama. Jadi, yang beriman dari bangsa jin akan terputus hubungan nasabnya dengan nenek moyangnya iblis sehingga ia disamakan dengan manusia. Dan siapa yang tidak beriman dari bangsa manusia akan terputus hubungan nasabnya dengan bapa Nabi Adam dan ia disamakan dengan iblis. Subhanallah. Pendekkan cerita, siapa asal usul jin? Siapa itu iblis? Diterangkan di sini. Pertama, makhluk jin yang ingkar, yang daripada keturunannya adalah syaitan, itulah iblis. Kerana jin kalau asalnya mungkin diterangkan di sini tak ada yang ingkar perintah. Perbahasan yang baik. Page 101, setan. Ini dalam bahasa Indonesia, kalau bahasa Melayu syaitan. Kalau bahasa Arab syaitan. Kuat betul ton saya Okey. Bismillah. Tadi saya tanya soalan, dah jawab belum Tak ada yang jawab Apa soalan saya tadi ibu? Saya pun lupa. Macam mana ni? Okey, tak apa. Semua dah fokus dengar ni pandangan. P101 syaitan. Kata syaitan atau setan diambil dari akar kata syatana, iaitu yang memiliki beberapa makna antara lain. Okey, sekejap Bismillah. Saya nak ambil video sikit. Apa dia panggil bumerang. Okey dah. Fake alam jin in progress. Bismillah. Bismillah. Okey dah. Sempat saya Nanti jangan saya ambil break Jangan baca, tak ada break. Pingsan. Okey, sambung lagi. Kata syaitan diambil dari kalimah syaitan yang memiliki beberapa makna. Antara lain, tali panjang yang kuat pintalannya yang digunakan untuk kuda, namanya syaitana. Okey. Jauh seperti syaitana anhu.
ashtanahu, menjauhkan, dan asyatin, yang dijauh dari kebenaran. So kalimah syaitan ni diambil dari kalimah syatana, maknanya jauh. Asal kalimah, saya ambil contoh kalimah insan, asal kalimahnya nasia, maknanya lupa. Jadi kita memang makhluk pelupa lah kan. Syaitan pula yang jauh. Jauh dari apa? Kemungkinan jauh dari rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Saya baca chat. Hmm. Masya Allah, ada nasihat yang terbaik daripada Azura. Oh, essay bilang let's go desaka je, biar susah sekarang senang kemudian. Betul? Cik Azura bilang jangan senang terpedaya dengan kata-kata mereka yang yakin kepada segala oleh kerja Allah. Keep reminding yourself, perbetulkan akidah. Betul. Memulakan setiap apa yang ingin lakukan dengan betul, sembahyang tepat, jangan lepas zikir, be aware of negativity, berbanyak istighfar. Oh, sekarang social media banyak negativity. Al-Quran sebagai pegangan setiap hari, Masya Allah. Semoga istiqamah kita dalam amalkan ini semua daripada Azura. Masya Allah, Alhamdulillah. Okey, sambung lagi. So kalimah syatana tu kita faham dari bahasa Arab, maknanya jauh lah kan. Berbeza dengan wajah dan niatnya, khalafahu an wajahu wa niyatahu. Bermakna berbeza wajah dan niat. Binasa dan terbakar dan lain-lain. Kalimah bahasa Arab syatana atau dari kalimah syaitan ada banyak makna. Yang penting makna negatif lah. Melainkan satu tu, tempat pintalan kuda yang tali panjang. Okey. Masih sama lagi page 101. Keseluruhan makna syatana dapat dilihat dalam kamus-kamus Arab seperti Lisanul Arab, Lisanul Arab, Al-Misbah Al-Munir, Al-Mukhtar, Was-Sihha dan lain-lain. Semua makna yang disebutkan di atas dapat dikaitkan dengan karakter setan, jin yang fasik atau kafir. Apa tu fasik? Pembuat dosa. Manusia kalau kerap membuat dosa namanya fasik. Fasik. Apa tu munafik? Munafik pula dia ni beriman tapi tak beriman. Macam itulah. Nama je beriman tapi tak beriman. Okey? Munafik dengan fasik, siapa yang kafir? Munafik. Tapi Rasulullah pernah sebut ada tanda-tanda munafik. Yang pertama, idza hadatsa kadzaba, kalau berbual dia bohong. Yang kedua, idza tumina khana, dia berikan amanah dia mengkhianati. Yang ketiga, idza hadatsa kadzaba, kalau berbual dia menipu. Ini tiga tanda-tanda munafik, supaya kita tak jadi munafik lah. Okey. Setan dikenal sebagai makhluk Allah yang keras kepala, gigih dalam upaya menyesatkan manusia dengan berbagai cara. Setan merupakan simbol karakter dan perilaku yang jauh dari nilai-nilai kebenaran Islam. Tampilannya berbeza dengan hakikatnya. Kemasannya tidak sama dengan isinya. Wajahnya adalah wajah kemunafikan. Because awal munafik tu yang paling terang tu iblis lah. Ya, iblis tu bodoh ke? Dia tahu segala-galanya, Masya Allah. Tapi tetap langgar perintah Allah kerana kesombongan. Tu sebab semakin belajar, semakin banyak ilmu, jangan sampai jadi sombong. Itu ujian bagi mereka yang diberikan ilmu. Saya tak nak awak-awak semua yang belajar ni, saya belajar Ustaz Rudin, saya tahu pasal jin tahu. Kau ni ke belajar, kau tak belajar apa kitab. Lagi banyak ilmu kita ada, lagi itulah kita merendah diri. Okey. Saya teruskan lagi. Ini yang disebut talbis, iaitu menampakkan kebatilan dalam rupa atau bentuk kebenaran. Itu setan punya ni dalam rawatan banyak talbisnya. Talbis antara talbisnya ialah bila kita lihat dia gunakan Quran tapi menyeru jin. Itulah perbuatan syaitan menyesatkan manusia ialah zahir nampak macam okey, dalamnya sebenarnya sesat. Itu namanya talbis. Okey. Iaitu menampakkan kebatilan dalam rupa bentuk kebenaran, dianggap benar padahal menyesatkan. Sebab saya kira ini satu mujahadah bagi saya. Saya buat podcast, saya buat ruqyah untuk memberitahu kepada orang-orang lah, jangan sampai kata orang tu terikut terpedaya dengan talbis iblis ni. Ada kitab namanya Talbis Iblis. Silakan baca kalau nak. Okey. Sambung lagi. Karakter ini digunakan syaitan dalam berbagai aspek kehidupan, khususnya dalam dunia pengobatan. Baru cakap. Seringkali sistem atau cara pengobatan tampak Islami, tapi sesungguhnya secara hakiki merupakan penyesatan. Lepas tu bila kita beritahu orang ini adalah sesat, kita pula kena tembak dengan orang. Jadi berani anda sebagai seorang peruqyah nak menghadapi semua ini? Kalau berani, tak kisah, dipersilakanlah. Jika sifat dan karakter ini terdapat pada makhluk jin, maka ia disebut syaitanul jin.
Dan jika terdapat manusia, maka dikatakan syaitanul ins. Jadi saya nak tanya, kalimah syaitan jin dengan syaitan manusia ni ada ke disebut? Bila Allah berfirman dalam surah Al-An'am, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ayat 112, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوا فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Sadaqallahul Azim. Kalau kat Brunei dah buat kursus ruqyah, panggil-panggil saya lah pergi sana Masya-Allah. Maknanya, dan demikianlah untuk setiap nabi kami menjadikan musuh yang terdiri dari syaitan-syaitan manusia dan jin. Allah sebut ada namanya syaitan manusia dan syaitan jin. So ini bukan satu kalimah yang kita buat-buat. Engkau ni syaitan manusia. Tapi memang Allah dah sebutkan memang ada kalimah syaitan manusia. Okey. Sebagai maknanya para nabi ada musuh yang terdiri daripada syaitan manusia dan syaitan jin. Okey. Sebagai mereka membisikkan kepada sebagian yang lain perkataan yang indah sebagai tipuan. Dan kalau Tuhanmu menghendaki, nescaya mereka tidak akan melakukannya. Maka biarkan mereka dengan apa-apa kebohongan yang mereka ada-adakan. Tajuk seterusnya, syaitan sebagai makhluk dan sebagai karakter yang jahat. Apakah syaitan itu makhluk tersendiri? Atau syaitan hanya karakter jahat sebagaimana telah disebutkan? Dalam hal ini ada dua pendapat. So, ini persoalan baru yang ingin diperbincangkan. Jadi syaitan ni makhluk jin ataupun perangai orang yang dinamakan syaitan? Faham tak soalannya? Contoh macam ni Kalau saya cakap saya nampak singa kat dalam rumah ni, saya masukkan singa betul ke atau orang perangai macam singa? Faham tak? So persoalan di sini, syaitan ni dia makhluk yang wujud nama syaitan ke atau memang perangai yang ingkar perintah Allah jadi dipanggil syaitan? Jadi apakah syaitan makhluk? Dua pendapat. Sebagian ulama page 102 ada yang berpandangan bahawa syaitan adalah makhluk sebagaimana ditulis oleh Syekh Sulaiman Al-Ashqar dalam kitab Alamul Jin wa Syayatin dengan judul Syaitan Makhluk. Beliau menegaskan bahawa syaitan adalah makhluk yang berakal, berpengetahuan dan bergerak. Ini yang kami imanilah. Bukan seperti dikatakan ada orang-orang yang tidak berilmu bahawa syaitan adalah roh jahat yang menjelma pada naluri kebinatangan manusia yang membuatnya berpaling. Apa penerangan orang yang bukan Islam mengenai hantu ataupun ghost? It is defined as spirits of the dead. Betul? Roh orang yang mati kemudian menjadi jahat, dan itulah namanya syaitan. Apakah kita mengimani roh orang mati jadi syaitan? Tidak. Orang yang mati meninggal, rohnya balik kepada Allah. Jadi ini jelmaan-jelmaan jin. Dia bukan manusia, bukan roh manusia. Ini adalah jelmaan John. Bukan John, jin. Okay. Kita teruskan. Pada kesempatan lain, Syekh Sulaiman Al-Ashqar menjelaskan bahawa syaitan yang banyak disebut dalam Al-Quran berasal dari dunia jin. Jadi memang betul syaitan banyaknya daripada dunia jin. Salah satu syaitan manusia tu siapa? Siapa tahu? Bomo dukun tu semua syaitan manusia. Membawa orang kepada kesesatan yang lebih mendalam dan lebih dalam dan ke dalaman sangat. Sampai dah tak boleh keluar dah. Dalam bahasa Arab, syaitan digunakan untuk menyebut semua makhluk yang sombong dan durhaka. Dan digunakan untuk menyebut jin jahat disebabkan kesombongan dan kedurhakaannya kepada Tuhan. Page 103. Memang pada hakikatnya syaitan adalah makhluk ciptaan Allah. Tapi jika dimaksudkan bahawa syaitan merupakan makhluk yang berdiri sendiri, bukan berasal dari bangsa jin, maka dalam hal ini perlu penelitian yang mendalam. Syekh Abu Bakar Al-Jazairi. Siapa Syekh Abu Bakar Al-Jazairi? Seorang ulama yang mengarang kitab Aqidatul Mu'min. Dia bilang kat sini, secara global, membagi makhluk yang berakal itu 4. Malaikat, manusia, jin dan syaitan. Akan tetapi dalam penjelasannya, beliau menggolongkan syaitan dalam kelompok jin. Beliau berkata, sesungguhnya makhluk yang berakal itu ada 4 jenis, iaitu malaikat, manusia, jin dan syaitan. Perlu kita faham syaitan pula. Malaikat, Allah ciptakan banyak, dengan memang banyak, tapi mereka tidak beranak pinak. Beza dengan manusia dengan jin, kami ni beranak pinak. Okay. Malaikat adalah alam ruh
ruhani yang berdiri sendiri, memiliki ciri khas, sifat-sifat dan keadaan. Dan penjelasan tentang hakikat alam ini telah dibahas secara detail. Sedangkan jin terbagi dua, syaitan yang tidak memiliki kebaikan sama sekali dan jin ada yang soleh dan ada pula yang fasik atau merusak. Keadaan jin hampir sama dengan manusia. Ada yang baik dan ada pula yang jahat. Ada yang beriman dan ada pula yang kafir. Hanya saja asal mereka ini daripada jin. Setuju? Setuju Apa yang diterangkan ini sangat-sangat jelas. Kesimpulan dari pendapat ini, setan adalah sejenis bangsa jin sehingga boleh menyebut setan dengan sebutan jin. Tapi tidak boleh menyebutkan jin secara mutlak dengan sebutan setan. Betul? Boleh tak saya cakap, semua jin itu setan? Tak boleh. Kerana ada jin Muslim. Macam itu Kerana jin itu adalah yang beriman, ada yang kafir. Hanya jin kafir atau fasik yang boleh disebut setan. Marah betul tiba-tiba dengan setan Sambung lagi page 104. Pendapat yang masyhur mengatakan bahawa syaitan adalah sifat karakter jahat. Dari perkataan Syekh Al-Jazairi ini, di atas dapat ditangkap bahawa syaitan bukanlah makhluk yang memiliki jenis tersendiri seperti malaikat, manusia dan jin. Syaitan merupakan makhluk yang masuk dalam golongan jin. Dia nak cakap macam ini. Apakah syaitan tu jenis makhluk yang bukan daripada jin? Maka diterangkan di sini tidak. Syaitan ini adalah sebahagian daripada jin. Faham Baik, sambung lagi. Syekh Said Ahmad Abduh, beliau pengarang kitab ini Syekh Musdar, banyak ambil pandangan yang saya lihat dan kami semua lihat kalimah nama Syekh Said Ahmad Abduh banyak digunakan, betul? So kalau dapat ada masa, carilah kitab Syekh Said Ahmad Abduh. Bab kitab ruqyah, bab sihir, dia ada buat satu kitab tu kan, kalau baca, masya-Allah banyak ilmunya. Jadi kita mengambil manfaat dari ilmu dan kita doakan guru-guru kami ini. Guru-guru kami yang menyampaikan ilmu. Kita doakan semoga Allah memberkati usaha mereka menyampaikan dakwah. Amin ya rabbal alamin. Okey, Syekh Said Ahmad Abduh menegaskan, dan kalau beliau nak datang, tak silap saya dia akan datang Malaysia tau. Kalau datang insya-Allah saya nak hadir muhadarah beliau. Tengok macam mana, kalau ada mungkin saya update lah dekat IG. Tengok macam mana Okey, jadi Syekh Said Ahmad Abduh mengatakan, setan adalah sifat karakter umum untuk setiap makhluk pembangkang yang merosak dan khusus untuk pembangkang dari golongan jin. Terutama iblis yang terlaknat beserta anak cucunya dari golongan qarin. Sifat ini menjadi karakter yang paling utama dan paling sesuai dengan iblis. Qarin kita lahir jin memang kafir. Jadi itu memang syaitan. Melainkan qarin Rasulullah SAW diislamkan. Faham Ustaz, boleh tak kita kontrol korin kita? No such thing. Kalau ada perawat mengatakan, saya boleh kontrol korin awak daripada jauh dan saya pastikan korin awak akan meripik semua. Korin dia bukan khodam. Dia bukan jin yang boleh ditundukkan atau diperintahkan. Jadi korin kita ni akan sentiasa ada untuk membisik kita membuat satu dosa. Baik, sambung lagi. Syaitan sifat karakter dia terhadap iblis. Okey. Sifat itu menjadi karakter yang paling utama dan paling sesuai dengan iblis. Page 104 masih. Oleh sebab itu, syaitan tidak lebih dari gambaran karakter atau sifat. Ia bukan makhluk independen atau tersendiri di luar dunia manusia dan jin. Syaitan diambil dari bahasa Arab syaitan yang bererti jauh. Al-Jauhari mengatakan sebagaimana dikutip Asyibli, setiap pembangkang dari bangsa jin, manusia dan binatang disebut syaitan. Berkata Al-Qadhi Abu Ya'la, syaitan adalah pembangkang dan makhluk jahat dari bangsa jin. Sedangkan jin adalah sebutan untuk makhluk ghaib yang tercipta dari api secara umum, baik yang muslim maupun yang kafir, baik yang salih maupun yang fasik. Page 105. Syekh Ahmad As-Sawi mengatakan kesimpulannya, orang beriman dari bangsa jin akan terputus hubungan nasabnya dengan nenek moyangnya iblis sehingga ia disamakan dengan manusia. Dan siapa yang tidak beriman dari bangsa manusia akan terputus hubungan nasabnya dengan bapaknya Nabi Adam dan ia disamakan dengan iblis. Ini pula dia bilang pandangan yang ini resemblance more of character. Siapa yang tak beriman, syaitan langkau. Kata orang tu mengambil karakter syaitan yang jauh daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi pandangan saya, dua-dua pandangan ni dua-dua betul. Tak jadi masalah. Okey. Syekh Ahmad Abdul Malik Az-Zaghbi berkata, semoga Allah menimpakan rahmat-Nya kepada saya dan kepada anda. Ketahuilah bahawa anda mesti memahami syaitan itu adalah satu jenis bangsa jin. Boleh digunakan kata jin untuk menyebutkan syaitan dan tidak boleh digunakan kata syaitan untuk menyebutkan jin.
Jin lebih umum dari syaitan. Syaitan adalah satu jenis dari bangsa jin. Wallahu a'lam bissawab. Okay. Yang kedua, syaitan golongan manusia. Ini siapa pula? Apakah kita dari golongan syaitan manusia? Nauzubillah. Dalam Al-Quran sebagaimana dimaklumkan, ada penyebutan syaitan dari golongan manusia. Dan hadis yang diriwayatkan dari Abu Dhar, ada disebutkan jenis syaitan dari bangsa manusia. Beliau berkata, aku pernah datang kepada Nabi ketika beliau sedang di masjid. Rasulullah berkata, apakah engkau sudah solat? Aku menjawab, belum. Beliau berkata, berdiri dan solatlah. Page 106. Aku pun berdiri dan solat. Kemudian aku duduk. Lalu Rasulullah berkata, ya Abu Dhar, ta'udzu billah min syarri syayatinil insi wal jin. Wahai Abu Dhar, berlindunglah kepada Allah dari kejahatan syaitan dari golongan manusia dan jin. Lalu aku bertanya kepada Rasulullah, apakah ada syaitan dari golongan manusia? Beliau menjawab, iya ada. Hadis riwayat Imam Ahmad. Syaitan makhluk pembangkang dari golongan jin dan manusia, bahkan dari jenis binatang. Ada tak binatang yang syaitan? Yes, in fact ada. Ada. Saya pernah baca kitab-kitab yang di mana binatang-binatang seperti ular yang menjadi direct mengambil perintah daripada syaitan dan daripada iblis. Okey. Sambung lagi. Jika syaitan dari bangsa jin boleh membisik-bisikkan kejahatan, maka syaitan dari golongan manusia pun dapat melakukan bisikan. Bentuk bisikan syaitan dari bangsa manusia antara lain. Yang pertama, pengumpat dan pengadu domba. Al-Hamath Al-Masya' bin Namim. Atau pengadu domba. Pengadu domba tu ialah bomba. Bukan. Pengadu domba tu bermakna yang suka mengumpat lah. Bawa-bawa cerita orang lain kepada awak dan membuat fitnah. Orang-orang yang selalu mengumpat dan mencela serta menebarkan adu domba ke sana kemari adalah termasuk syaitan. Apakah perangai saya seperti itu? Tujuannya adalah menciptakan pergaduhan dan permusuhan di kalangan manusia. Banyak syaitan tu maknanya. Syaitan manusia ni. Okey, yang kedua. Pesona kata sihir al-kalam. Di kalangan manusia banyak orang yang pandai menerangkai kata dan menyulam indah bahasa demi kepentingan sesaat dan keuntungan peribadi atau kelompoknya. Bagi anda yang berbangsa Melayu, kalau awak tengok penulisan Syekh Musdar, beliau ni seorang dari Indonesia kan? Tapi ada dari berketurunan Indonesia yang berbangsa Melayu. Bahasanya tu banyak ke arah kemelayuan. Tapi Syekh Tuan Ikmar, anda berketurunan Melayu bukan Keturunan kamu dipanggil keturunan apa? Bangsa kamu? Melayu. Dipanggil Melayu. Masya Allah, Melayu juga. Masya Allah, Masya Allah. Tapi saya bukan Melayu tau. Keturunan saya asalnya daripada Indonesia. Itu Pulau Boyan. Boyan lah. Ala kulihal, kita Muslim. Penakhiran. Cuma saya cakap, gaya bahasa yang dibawa oleh Syekh Musdar, boleh faham ni seperti kita baca sedikit sebanyak ada bahasa Melayunya. Masya Allah. Okey, sambung. Sihir kalam, pesona kata. Jadi Syekh Musdar bilang, ada manusia yang kelebihannya pandai bermain kata demi kepentingan sesaat dan keuntungan peribadi atau kelompoknya. Ucapannya bagaikan madu atau semanis gula seperti kata pepatah, menanam tebu di pinggir bibirnya. Ini adalah sihir kata sebagaimana Rasulullah, sesungguhnya sebagian dari ucapan yang menjelaskan itu terdapat sihirnya. Jika tujuannya baik untuk mengajak umat manusia ke jalan Allah, maka itu tidak dipermasalahkan. Tapi banyak manusia menggunakan kepandaian bicara untuk menipu manusia dan menghancurkan kehidupannya seperti iklan-iklan yang menyesatkan. Okay. Saya berpandangan kadang-kadang ada sihir kata-kata daripada dukun yang menyebabkan keluarga berpecah belah. Ni ada gangguan jin ni. Saya nampak ada jin dalam badan dia ni. Kita pun semua percaya. Tu sihir kata tu namanya. Sihir kalam. Kita pun terpedaya. Okey, ketiga, manusia seribu wajah. Yatalawanun likulli mawqif. Manusia apa ni? Bunglon. Bunglon saya kurang faham yang dapat berubah di setiap kesempatan adalah setan. Ni karakter-karakter berbeza-beza ni. Talam dua muka kalau dalam bahasa Melayu lah. Talam yang ada dua muka kan. Ini talam seribu muka. Kan? Yang menebar bisikan buruk di kalangan manusia. Ke sana berkata lain dan kemari berkata lain. Itu sifat manusia setan. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 jenis setan manusia. Yang seterusnya, manusia perosak, ya'ti bil fasad. Ini sifat umum bagi syaitan, baik dari golongan jin maupun golongan manusia.
selalu melibatkan perangkap dan senjata untuk merosak sesama manusia, terutama merosak umat Islam yang memiliki semangat menegakkan syariat Islam. Jadi kaum perosak, tak kisahlah rosak apa pun, maka itulah dinamakan sebagai golongan setan manusia. Seterusnya, bertopeng nasihat. Yudhir ka'annama nasih syafiq. Okay, nasih, itu penasihat. Karena demi kepentingannya, ada manusia yang tampil sebagai penasihat, penceramah atau motivator. Tujuannya sama, iaitu ingin menyesatkan manusia dengan kata-kata nasihat atau motivasi yang di sebaliknya ada racun yang disembunyikan. Ya, kebanyakan orang dukun ni, kata-kata diorang ni memang macam itu tau. Pandai bermain kata. Okay. Nampak ni. Dukun, dukun dan tukang sihir. Itulah setan manusia. As-sahar wal-kuhan. Okay. Golongan manusia seperti ini jelas sekali memiliki misi yang ingin mencari kesenangan di atas penderitaan orang lain. Dukun dan paranormal dan rupayanya selalu berkolaborasi dengan setan dari bangsa jin. Kenalah tu kau setan manusia, kau minta tolong setan jin. Kena. Dua-dua setan. Okay. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Para pendengar pula, para pelajar kitab fiqh alam jin, kita rehat 5 minit boleh insya-Allah? Dalam jam kan berapa? 8.55. 8.55 kita sambung lagi. Siapa nak bagi tanda silakan. Tak nak bagi tanda pun silakan juga. Baik, kita jumpa nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Okey, bagi siapa yang dah bersama, ahlan wa sahlan, selamat datang. Sekarang ni kita bincang tentang penamaan lain-lain jenis jin. Antaranya Pontianak, taklah. Pontianak tu nama jin bangsa-bangsa yang Melayu, sama ada di Malaysia, di Singapura atau di Brunei ataupun di Indonesia, pakai kalimah Pontianak ke kuntilanak kalau di Brunei, Ikmar? Pontianak Kuntilanak ke Pontianak? Pun. Oh, pun aja Cik Pun Cik Pun. Okey. Baik. Kita teruskan page 17. Penamaan lain-lain jenis jin. Pontianak juga sama Kalau di Indonesia dia panggil kuntilanak Mbak Kunti bilang gitu Baik. Selain istilah jin, iblis dan syaitan, ada istilah lain untuk penyebutan bangsa jin sesuai karakter dan tugasannya. Yang pertama adalah Al-Amir. Amir adalah istilah, dia ain Amir. Kalau nama manusia nama Amir itu lain. Itu bermakna baik, maknanya ketua. Ni Amir. Dia bilang Amir adalah istilah yang ditujukan untuk jin yang selalu hidup dan tinggal bersama manusia. So, jin mana ni? Jin naughty Bentuk jamak plural dari Amir adalah Ammar ataupun Ummar. Para ahli bahasa menyebutkan bahawa penamaan itu disematkan kerana mereka berada di dalam rumah manusia dalam waktu yang lama sehingga seakan-akan mereka memakmurkan atau menjaga rumah tersebut. Amir diambil dari kata umr yang bermakna lama menetap. Disebutkan dalam hadis. Jadi hadisnya ada sebut Amir. Page 108. Inna li hadhil buyut awamin fa idza ra'aytum shay'an minha faharaju thalathan fa in dhahaba wa illa faqtulu fa innahu kafir. Sesungguhnya rumah ini ada penunggunya. Jadi kalau orang Melayu penunggu ni Amir rupanya. Amir. Tapi Rasulullah bilang jikalau kalian melihat sesuatu dalamnya maka berikan peringatan sebanyak 3 kali. Suruh keluar. Semoga keluar. Jika ia pergi biarkan. Okay. Dia bilang, sesungguhnya menunggu jika kalian beri peringatan 3 kali, jika ia pergi, biarkan. Jika tidak, maka bunuhlah sebab dia kafir. Kau? Semalam saya baru ada satu kes. Di daerah rumah saya, rumah dia ni, di dalam bilik, keluar lipan besar macam gini. Kemudian bila pusing toleh, tengok balik dah tak ada. Saya namakan lipan teror. Lipan, kemudian esoknya lipas, kemudian esoknya belalang dan bermacam-macam jenis serangga. Apakah itu menjadi Amir? Wallahu ta'ala alam. Okay. Dalam hadis yang lain diriwayatkan Abu Sa'id Al-Khudri, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya di Madinah terdapat sekelompok jin yang telah masuk Islam.
Kerana siapa yang melihat sesuatu dari jin penjaga rumah ini, maka hendaklah diperingatkan 3 kali. Jika setelah ia menampakkan diri, maka bunuhlah, kerana itu adalah kafir. Jadi hantu yang korang nampak dalam rumah itu semua kafir. Okey? Kerana keberaneka ragam sifat dan tugasnya, maka sesuatu bisa memiliki nama dan banyak istilah, termasuk jin amir. Selain dinamakan amir, jin penunggu rumah ini disebut juga al-hawam. Sebagaimana disebutkan dalam hadis diriwayatkan Abu Sa'id Al-Khudri, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya di Madinah terdapat sekelompok jin yang telah masuk Islam. Hadis yang sama. Okay, di belakang sini digunakan kalimah di sini al-buyutul awamir. Tapi hadis ini nafar minal jin aslamu fadhaltu min hadhil hawam. Nampak? Fa idza ra'aitum min hadhil hawam. Yang hadis tadi ra'aitum syai'an minha, iaitu buyutul awamir. So kalimah hawam bermakna jin yang menjaga rumah lah. Tapi ingat, jin penjaga rumah pun tetap tak boleh minta tolong orang, suruh orang keluar. Haram. Okay. Dan ada nama lain iaitu sukanul buyut, penunggu rumah, atau jinnanul buyut, jin rumah, atau hafazatul buyut, penjaga rumah. Apakah jin amir mengganggu? Okay. Imam An-Nawawi menyebutkan dalam syarah Sahih Muslim, para ulama berkata, artinya, jika jin itu tidak pergi meskipun sudah diperingatkan, tahulah kamu bahawa ia bukan jin penunggu rumah dan bukan dari golongan jin muslim, tapi itulah syaitan. Jadi tidak ada keharaman bagi kalian, maka bunuhlah, dan Allah tidak akan memberikan jalan baginya untuk mengalahkan kalian. Subhanallah. Okay. Dari keterangan Imam Nawawi, jin amir penunggu rumah dan jin muslim akan keluar atau pergi setelah diberi peringatan, al-inzar, peringatan. Ini berarti bahawa setelah diberikan peringatan sebanyak 3 kali, jin-jin penunggu rumah tidak akan mengganggu lagi. Adapun sebelum diberi peringatan, boleh jadi ia mengganggu dengan menunjukkan penjelmaannya dalam bentuk ular. Selalunya dalam bentuk ular. Oh ya, ada satu kes kat Singapura juga di daerah rumah saya juga. Dia nampak ular. Nampak ular, kemudian hilang. Apakah nasihat saya berikan kepada kes malam yang ada kelabang? Kelabang ni dalam bahasa Indonesia lah, dalam bahasa Melayu ni lipan. Saya bilang, first and foremost, pergi panggil pest control. Takut-takut kalau tu betul-betul lipan, your anak-anak kecil boleh kena sengat. So, buat cara yang betul dulu. Jangan, ini bukan jin, ini bukan lipan betul, ini jin. Betul-betul kau kena sengat dengan jin betul lah, ataupun apa lipan betul baru kau tahu. Okey. Baik, teruskan lagi. Setan. Bahkan bisa jadi gangguannya dalam bentuk lain bisa juga terjadi seperti mempermain-mainkan pintu, bermain-main dengan jendela, perabot rumah, atau menimbulkan suara-suara aneh dan menunjukkan penampakan dalam bentuk selain ular. Wih, seram Mami sini saya nak buat satu video. Saya baca lagi. Tunggu ya. Jadi orang tu kita belajar apa ni? Bismillah. Penjelmaan dalam bentuk ular. Bahkan bisa jadi gangguan dalam bentuk lain seperti mempermain-main pintu, jendela, perabot rumah, atau menimbulkan suara-suara aneh dan menunjukkan penampakan dalam bentuk selain ular. Astaghfirullahaladzim. Jelmaan jin Okey, bismillah. Teruskan lagi. Jadi saya nak tanya kepada anda semua, siapa yang pernah diganggu dengan mempermain-main pintu? Ada? Tak pernah? Tengok tu pintu belakang tu. Okey. Bermain-main jendela. Tu kadang-kadang tu bunyi tak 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 tak. Bunyi ketuk-ketuk, bunyi cakar-cakar, kadang bunyi perabot rumah. Saya banyak kali juga dengar bunyi tapi dalam rumah tu kita seorang, atau menimbulkan suara-suara ni. Macam gitu ke main doorbell, betul Mahmuda. Saya ada kes, pernah handle satu kes ni, jin main doorbell. Okey, atau menunjukkan penampakan dalam bentuk selain ular. Tapi jika gangguan terus berlanjut, maka bisa jadi bukan jin amir yang menyebabkan gangguan tersebut, tapi jin pengganggu yang datang disebabkan oleh kesalahan yang dilakukan penghuni rumah, seperti jauh dari ibadah, melakukan maksiat, atau mengundang jin jahat setan dengan media yang disebutkan dalam hadis Rasulullah SAW.
seperti masukkan anjing, memasang lonceng, memajang patung atau gambar makhluk bernyawa, memasang salib dan sebagainya. Bermakna apa yang diterangkan di sini ialah kadang-kadang gangguan tu mungkin jin tu jin biasa-biasa je, Amir. Tapi kalau gangguan tu lebih teruk dan berlarutan, kemungkinan jin pengganggu. Faham? Ya. Baru semalam anak patung anak ketawa sendiri tanpa ditekan. Terus suami angkat dan buang. Memang betul, bagus. Tetapi itu bukan menunjukkan patung itu yang ada gangguan. Takut-takut memang ada jin yang duduk dalam rumah dan dia mengganggu satunya melalui patung. Jadi, Syikin, silakan baca suratul Baqarah dalam rumah atau ambil wangi-wangian, bacakan surah-surah ayat-ayat ruqyah, tiupkan dan awak rumah. Okey. Dan kalau boleh, rukyahkan manusia juga. Kadang-kadang gangguan dia tu bersembunyi dalam manusia. Ini ikut pengalaman saya lah. Okey. Sambung lagi, page 110. Bolehkah membunuh jin Amir? Ha. Secara umum tidak boleh membunuh jin jenis apa pun. Sebagaimana tidak boleh membunuh manusia dan makhluk lain jika tidak ada sebab yang membolehkan. Terlebih-lebih jin penunggu rumah. Jadi bila ada orang ni kalau rawat rukyah nak bunuh jin ni apa? Hal. Memang saya anti betul. Solehan baru masuk Solehan nak kena tau dengan aku ni. Mana Solehan ni? Dia online kejap, kacau dia kejap. Solehan baru masuk pelajar contoh. Dah pukul berapa ni Solehan? Dari kerja Okey, Solehan page 110 Okey, diamlah saya hadir Ustaz. Ada sharing daripada essay essay. Ni betul essay. Macam nak sebut? Isi ke essay ke macam mana ni? Ada sound pintu bilik slam sendiri. Tapi semua orang di hall. Bila cek pintu semua masih terbuka. Tapi bukan rumah sendiri. Kemungkinan bunyinya daripada atas. Tapi yang peliknya kalau dah mula dengar dalam rumah, please bacakan suratul Baqarah. Okey, soalan page 110 tentang jin Amir. Boleh ke membunuh jin Amir? Sekali lagi, tak boleh. Terlebih-lebih jin penunggu rumah Amir yang tanpa kita sedari bahawa dia adalah bahagian dari penghuni rumah kita yang Allah ciptakan habitatnya seperti itu. Maka tidaklah baik membunuhnya tanpa sebab. Jadi gangguan tu kadang-kadang, bila ada gangguan seketika, kemungkinan jin Amir. Tapi mesti berikan peringatan. Apa peringatan dia? Ni page 111 ni cara memberikan peringatan. Nanti kita belajar. Okey. Termasuk oleh kerana itu tidak mengetahui hakikat kegaiban. Kadang-kadang jin-jin ni ganggu pasal kita tak sengaja tersakitkan mereka tau. Kita tak nampak dia orang, tapi dia orang kan nampak kita, kan? Termasuk mengidentifikasi jin penunggu rumah, maka Rasulullah SAW memberikan panduan. Beliau memberikan panduan dengan cara memberikan peringatan sebanyak 3 kali. Jika ia pergi, biarkan. Tapi jika masih bertahan atau tetap menampakkan wujudnya, maka boleh dibunuh kerana kemungkinan itu ular biasa atau jin pengganggu yang masuk ke dalam rumah untuk menimbulkan ketakutan dan sebagainya. Ikmar, di rumah ada jemaah-jemaah ular tak? Di sana? Tak ada Tapi ada rumah-rumah yang boleh dimasuk ular? Rumah mak bapak. Alamak, okey. Dia ada sejarah sikit ni, mak bapak kepada Ikmar ni. Ada ular masuk Masya Allah. Dulu zaman saya belajar di universiti di Malaysia, rumah saya pernah didatangi ular kobra. Tapi ni memang legit kobra, bukan jin. Pasal kat belakang rumah tu ada telur-telur yang baru hatch. Kita tahu telur ular tu dia panjang-panjang, lembik-lembik. Kulit dia bukan keras. Jadi kita tahu ni ada ular tedung yang dah melahirkan pula. Melahirkan tu manusia yang ni mentelur. Okey, teruskan lagi. Dijelaskan dalam hadis Abdullah ibn Umar bercerita, ketika aku mengejar ular untuk membunuhnya, Abu Lubabah memanggilku, jangan bunuh ular itu. Aku menjawab, menetas Syikin, minta maaf saya bahasa Melayu saya ni mentelur. Okey. Jadi Abu Lubabah berkata, dia nak diterangkan jangan bunuh ular itu. Aku menjawab, sesungguhnya Rasulullah telah memberikan perintah untuk membunuh ular. Abu Lubabah berkata, setelah ada perintah itu, beliau melarang membunuh ular yang ada di dalam rumah. Sebab itu adalah jin penunggu rumah ataupun awamir. Dalam riwayat
lain disebutkan. Ikmar, saya tak nampak jelmaan wanita di belakang awak. Itu memang isteri Itu isteri Isteri. Subhanallah, kau jangan tiba-tiba nampak ingatkan jin pula Dah terrekod ada gangguan jin. Okey okey okey. Bismillah. Sambung lagi. Dalam riwayat lain disebutkan bahawa Ibnu Umar berkata, aku tidak pernah membiarkan ular kecuali membunuhnya sampai terjadi peristiwa pengejaran ular yang berada di dalam rumah tersebut. Ibnu Hajar Al-Asqalani, siapa Ibnu Hajar Al-Asqalani? Dia pengarang dua kitab yang famous. Yang pertama Fathul Bari, yang kedua Bulughul Maram fi Adillatil Ahkam. Ulama yang hebat ni. Setelah ada perintah itu, beliau melarang membunuh ular yang ada di dalam rumah. Artinya ular yang ditemukan di dalam rumah. Secara zahir bersifat umum untuk semua rumah. Imam Malik mengkhususkannya di rumah-rumah yang ada di kota Madinah. Ada juga yang berpendapat dikhususkan pada rumah-rumah yang ada di kota selain kota Madinah. Page 111. Berdasarkan semua pendapat, maka ular yang ada di semua daratan dan padang pasir boleh dibunuh tanpa harus diberi peringatan. Al-Hafiz Ibn Hajar setelah itu mengatakan, di dalam hadis ini terdapat larangan membunuh ular yang ada di dalam rumah kecuali setelah diberi peringatan. Tapi ular yang berbadan pendek dan ular berwarna 2 garis putih boleh dibunuh tanpa harus diberi peringatan. Tak silap saya, dia ada satu ular ni. Okay, you guys tunggu sekejap saya nak ambil satu kitab ni. Saya tunjukkan juga gambar ular mana yang telah terjumpa berdasarkan hadis ni, yang ular berwarna 2 garis putih. Nanti saya tunjukkan. Boleh sekejap Tunggu sekejap. Minta maaf, buku tu dalam kereta. So, jangan saya tengok ada tak ular yang boleh dibunuh ni. Kita daripada Syekh Faizal Hidayatullah. Masya Allah, tabarakallah. Ruqyah kesurupan, mengenai ruqyah jin pengganggu, terus air mandikan, air campur 7 helai bidara. Ini pun buku yang bagus Kalau satu hari dapatlah saya, tak nampak pula. Gangguan ni. Gangguan. Kita warna biru ni. Ni dia. Kalau saya dapat keizinan daripada Ustaz Faizal, insyaAllah saya buka ke kitab tu. Okay. Okey, tak apa. Ada kesempatan insya-Allah nanti saya cuba. Okey, Nur Azlin, rumah nenek saya di rumah flat tingkat 2. Pernah dimasuki ular yang bersembunyi di bawah almari, subhanallah. Ini terdengar bunyi sewaktu dia sujud masa solat subuh. Lalu atau dapat ceritakan ular sawa. Sebelum dipanggil NEA. Okey, kalau ular sawa ni should be okey. Ini masukkan ular berdua bergaris putih ni, yang berbaran pendek ni. Kalau jelmaan-jelmaan jin ni selalu ular dia tu tak begitu panjang. Kontot-kontot. Macam ni namanya pensel kontot macam itu. Okey. Baik, cara memberi peringatan. Bismillah. Di dalam hadis ada disebutkan bahawa ketika melihat ada ular di dalam rumah, hendaklah diberi peringatan al-indhar atau diberitahu al-idhan. Cara memberitahu atau memperingatkan ular boleh dengan bahasa apa sahaja, dengan ucapan sirat apapun selama tujuannya adalah untuk memberitahukan bahawa ular-ular itu tidak boleh menimbulkan kerusakan, bahaya atau mudarat kepada manusia penghuni rumah dan seisi rumahnya. Hal itu dilakukan sampai 3 kali dan ada juga yang berpendapat selama 3 hari. Pendapat yang benar adalah selama 3 hari. Sebagai ulama memiliki pandangan mengenai bentuk atau isi ucapan yang harus disampaikan kepada jin yang menjelma sebagai ular tersebut. Ibnul Athir menyebutkan kalimah yang diucapkan sebagai perintah, engkau sedang berada dalam kesulitan dan kesempitan. Jika engkau kembali terlihat lagi oleh kami, maka jangan salahkan kami yang akan membuatmu tercepit dengan tindakan memburu, mengejar, bahkan membunuhmu. Dahsyat Kau dalam keadaan sempit, saya ular tu tak ada kasih can. Page 112.
Kalimat lain juga boleh diucapkan yang tujuannya memperingatkan sebagaimana dilakukan ketika hendak melakukan ruqyah rumah yang terindikasi gangguan jin. Di antaranya, kalau you guys boleh cuba cari, iaitu dinamakan sebagai perjanjian Sulaiman lah gitu. Perjanjian Sulaiman, bacaan dia unasyirukum billahi akhadahu alaikum Sulaiman an takhruju wa tarhalu min baitina unasyirukum Allah an takhruju wa la tudu ahada. Aku mengingatkan kalian wahai bangsa jin dengan perjanjian Nabi Sulaiman agar engkau keluar dan jangan engkau kembali. Aku mengingatkan kalian perjanjian dengan Allah agar engkau keluar dan jangan menyakiti sesiapa pun. Itu satu benda perkara yang perlu dilakukan kalau nak rawat rumah dulu. Takut kalau ada jin-jin yang ingin mengganggu, kita kasih warning dulu. Ustaz, kalau jumpa ular yang sedang hadang jalan raya, from one end to another, boleh kita just drive over? Sebab kalau nak stop kereta, takut. Saya tak nak kasih komen lah. Tapi besarnya ular apa ni? Ular, kadang-kadang ada ular-ular macam ini, ular jelmaan jin ni. Wallahu ta'ala alam. Okay, guys, next level. Pernah Ustaz? Dahsyat lah. Okay, page 112, Marid. Ni antara jin yang degil sikit ni. Okay, istilah lain dari bangsa jin adalah Al-Marid atau Al-Mutamarrid. Artinya adalah jin yang sangat jahat dan merosak, atau sering disebut jin bandel atau bergedil dalam bahasa Melayu. Bukan bergedil, degil. Bergedil tu nasi sambal goreng. Syaitan dari bangsa jin selalu disifati dengan marid sebagai dalam Al-Quran. Syaitan rajim surah Nisa ayat 117. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطان مريدا. Surah Al-Azim. Orang-orang musyrik ketika berdoa, mereka menyebut nama-nama Tuhan selain Allah yang tidak lain adalah nama-nama berhala, dan nama-nama mereka sebut itu tidak lain hanyalah syaitan yang derhaka. Marida, derhaka. Ini level kurang ajar lah kan. Surah Safat ayat 7. A'udzubillahi وَحِفْظًا مِنْ كُلِّ شَيْطَانٍ مَارِدٍ, dan telah memeliharanya dari setiap syaitan yang sangat durhaka. Hadis Nabi SAW, telah datang kepada kamu bulan Ramadan, bulan yang penuh berkah. Allah telah mewajibkan puasa kepada kamu selama sebulan Ramadan. Pintu-pintu langit dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, dan syaitan-syaitan yang sangat dirantai. Ini bilang sini, fihi maradatus syayatin, marid, yang level jahat. Dalam hadis lain disebutkan, jika masuk malam pertama Ramadan, syaitan-syaitan dan jin yang bandel diikat. Wa maradatul jin. Jin yang disebut dengan nama Al-Marid adalah jin-jin yang jahat. Syirarul jin, sebagaimana dikatakan oleh Qadhi Abu Ya'la, iaitu syaitan-syaitan yang membangkang atau bermaksiat kepada Allah sebagai pembantu iblis dan melancarkan usahanya menyesatkan manusia. Selain dinamakan dengan Marid, jin-jin yang jahat tersebut juga disifatkan dengan Ar-Rajim atau Al-Marjum, yang dilempari atau yang terusir, yang sering diterjemahkan dalam bahasa Indonesia dengan kata terkutuk. Level seterusnya Al-Ifrit. Ifrit, jin Ifrit. Ifrit atau Afarid, adalah jin yang paling jahat dan paling kuat. Sering pula disebut jin Ifrit. Ar-Raghib Al-Asfahani berkata, Al-Ifrit minal jin humul aram al-khabith. Ifrit dari golongan jin adalah jin yang kuat dan kotor, jahat. Jin Ifrit sekali kuat dan jahat, dia juga bandel, degil lah. Kerana kekuatannya itu, dia ditundukkan Allah untuk membantu Nabi Sulaiman. Jin Ifrit ni memang level paling degil sebenarnya. Tapi still, yang menundukkan dia adalah Nabi Sulaiman alaihissalam. Allah berfirman dalam surah An-Naml ayat 39, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. Sadaqallahul Azim, yang bermaksud, berkata Ifrit yang cerdik dari golongan jin, aku akan datang kepadamu dengan membawa singgah sana, itu istana, sebelum kamu berdiri dari tempat dudukmu. Sesungguhnya aku benar-benar kuat untuk membawanya lagi dapat dipercayai. So Ifrit ni kan jin yang angkat bangunan. Pernah tak saya rawat ruqyah dan ada yang merasuk memanggil dirinya Ifrit? Pernah. Tapi saya kacau balik. Apa barang kau datang Singapura? Jin Ifrit bukan ikut tunduk perintah penyihir lah rasanya. Dia orang kuat tau.
Hei anak muda, dia bilang. Tiba-tiba rasuk keluar lipan. Saya tak tahu macam mana dia keluar lipan daripada orang tersebut. Okey. Ni. Ustaz, kalau jin marid dan dah terikat pada bulan Ramadan, jadi mengganggu manusia pada bulan Ramadan itu dari golongan mana? Golongan jin yang tak kuat pun sebenarnya. Eh? Yang di rantai ni, jin-jin yang level tinggi-tinggi ni. Dia orang dirantai di neraka. Tapi kalau jin-jin yang biasa-biasa, makna jin tu tak kuat mana pun. Jin naughty lah. Okey. Baik. Kita sambung lagi. Kerana kekuatannya, dia mampu membawa singgasana Ratu Balqis dalam waktu yang sangat singkat. Bagi kalangan awam dan kalangan intelektual, istilah ifrit sering dikaitkan dengan kekuatan jin yang luar biasa. Okay? Salah satu bukti bahawa jin ifrit itu kuat dan berani melakukan pekerjaan berat adalah ketika dia melakukan penyerangan kepada Nabi ketika Rasulullah Isra Mi'raj. Disebutkan dalam kisah Isra Mi'raj bahawa ifrit menyerang Rasulullah dengan obor api. Sebagaimana disebut dalam hadis, aku melihat jin ifrit di malam aku diperjalankan Isra kan. Ia mengejarku dengan obor api. Setiap aku berpaling, aku melihatnya. Tak seram kau? Rasulullah tengah naik langit kan? Tengok belakang, ifrit tengah ikut. Nak campak obor api. Sedangkan Nabi pun boleh kena kacau dengan ifrit. Apatah lagi manusia biasa macam kita. Jadi afraid. You are afraid of ifrit. Apa sajalah Ustaz Ruk ni. Okey. Sekejap Oh, ada orang share Masya Allah. Okey. Arwah. Ni arwah siapa pula ni? Arwah siapa meninggal sekarang ni? Apakah ada jin yang dipanggil sebagai arwah? Okey, dengarkan. Penamaan jin dengan arwah merupakan istilah yang sudah biasa dipakai dalam bahasa Arab seperti arwah syarirah, ruh yang jahat. Ruh jahat bererti jin-jin yang jahat iaitu setan. Adapun istilah arwah yang dimasukkan di sini adalah jin yang selalu datang kepada anak-anak kecil. Sebagaimana disebutkan dalam kitab Akamul Marjan fil Ahkamil Jan dan kitab Luqtul Marjan fil Ahkamil Jan. Mengutip perkataan Ibnu Abdul Bar, disebutkan dalam dua kitab tersebut bahawa Ibnu Bar berkata, menurut ahli kalam dan ahli bahasa, jin-jin diklasifikasikan dalam beberapa tingkatan. Yang pertama dimasukkan jin murni, dipanggil jin. Yang kedua, jin tinggal bersama manusia, dipanggil amir. Jika jin termasuk penampakan diri kepada anak-anak kecil, nampaknya arwah. Bermakna tetap jin, tapi dipanggil arwah. Bukan, jadi setengah orang salah faham, oh ni roh orang meninggal. Tak. Dia jin-jin yang kacau budak-budak kecil. Yang budak kecil dia nampak, yang tua-tua ni tak nampak. Itu namanya jin arwah. Okay. Kalau jin itu jahat, dinamakan setan. Kalau kejahatan bertambah, kau marid terus. Kalau kejahatan bertambah kuat dari sebelumnya, mereka menyebut ifrit. Kalau bentuk pelun al-afarid. Wallahu a'lam bis-shawab. Okay. So ada banyak jin lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Now, next level. Page 115. Ghul. Dan su'ala atau si'la. So kalau kalimah bahasa Melayu tu ghul. The ghouls of the dead. Ghouls. Lupa diambil dari kalimah bahasa Arab iaitu al-ghul. Okay. G-H-O-U-L. Okay. Apa benda ghul ni? Secara bahasa jika dibaca dengan ghul, dengan meletakkan fathah atau ghaul di atas huruf ghain, maka artinya adalah jauh dan binasa. Jika dia baca al-ghul dengan dhammah sebagai di sebuah nama isim. Bentuk pluralnya al-aghwal atau ghailan. Dalam bahasa, janganlah namakan anak ghailan nama jin rupanya. Dalam bahasa pasal sebut hula. Sebagaimana disebutkan oleh Syekh Ibn Uthaymin dalam kitab Al-Qawl Al-Mufid. Kalau dalam kamus kontemporer Arab page 116 Indonesia, ghul diartikan dengan hantu. Sedangkan dalam bahasa Inggeris diterjemahkan sebagai demons of the dead. Macam itulah. Jika ditelusuri dalam kitab para ulama, kita akan menemukan permaknaan ghul sebagai berikut. Siapa tu ghul? Ghul adalah tukang sihir dari golongan jin. Sebagaimana disebutkan oleh Ibnu Duraid dalam Jamhatul Lughah, katanya al-ghailan indal Arab saharatu syayatin. Orang Arab, ghailan atau ghul adalah tukang-tukang sihir dari golongan setan, jin-jin jahat. So kadang-kadang kalau kita merukyah rumah atau rukyah orang terkena gangguan, kita boleh tahu ini jin-jin biasa-biasa ke, ni jin sihir ke, ni jin degil ke. Ni kita nak tahu kena tanya before, during and after.
Nak kena faham latar belakang, nak tengok dia punya uh, kejadian tu macam mana. Tengok yang diganggu tu jadi semacam mana. Kalau budak-budak kita dah tahu ni gangguan arwah kan. Ataupun kadang-kadang gangguan siapa tu nama dia? Jin wanita tu. Dia memang Ummu Sibyan, Ummu Sibyan. Okey, tak ada masalah. Kita sambung lagi. Ghul adalah jin yang muncul di malam hari sebagai disebut Suhaili. Ghul adalah jin yang menampakkan diri di malam hari. Sedangkan Si'lah adalah jin yang nampakkan diri di siang hari. Ini tetap jin, cuma nama je. Okey. Ini sejalan dengan apa yang disebut oleh Ibnu Kathir dalam tafsirnya. Ghul adalah jenis laki-laki dari bangsa jin. Sedangkan jenis perempuannya dipanggil Si'lah atau Su'ala. Sebagaimana disebutkan oleh Abu Al-Wafa Al-Arabi. Ghul adalah laki-laki dari golongan jin. Lalu beliau ditanya tentang perempuan dari bangsa jin. Dia menjawab, jin perempuannya itu Si'lah. Sebagai intelektual pemikir Muslim menolak adanya ghul. Seperti Syekh Muhammad Rashid Ridho dalam tafsir Al-Manar. Katanya, pendapat yang kuat dan logik tentang ghul bahawasanya itu adalah ilusi yang tidak memiliki kebenaran dalam realiti. Bisa saja maksudnya adalah melihat binatang yang aneh seperti sebagian jenis kera. Padahal dalam kitab-kitab hadis banyak disebutkan tentang hadis ghul. Misalnya hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dalam sunannya. So, Syekh Muhammad Rashid Ridho mengatakan no such thing as ghul. Tapi Syekh Musdar pengarang kitab ini mengatakan kan ada hadis yang terangkan adanya ghul. Jadi kita bacakan hadis ini, hadis yang panjang page 118. Panjang cerita ni. Okey, jom. Jadi Abu Ayyub Al-Ansari, dia memiliki rak berisi kurma. Lalu ghul datang dan mengambilnya. Wah, ajar betul. Curi makanan Itu salah satu tanda terkena gangguan jin. Barang dalam rumah hilang. Okey. Lalu ia mengadukan hal itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, "Pergilah. Bila kau melihatnya lagi, ucapkan bismillah, turutilah Rasulullah." Lalu Abu Ayyub menangkapnya. Ghul itu bersumpah tidak akan kembali. Akhirnya Abu Ayyub melepaskan lalu menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau bertanya, "Apa yang dilakukan tawananmu?" Abu Ayyub menjawab, "Dia bersumpah tidak akan kembali." Rasul bersabda, "Dia dusta. Memang ia terbiasa berdusta." Kata Abdul Rahman, periwayat hadis, Abu Ayyub lalu menangkap yang kedua kalinya. Ghul itu pun bersumpah untuk tidak kembali lagi. Lantas Abu Ayyub melepaskannya. Setelah itu Abu Ayyub datang menemui Rasulullah. Beliau bersabda, "Apa yang dilakukan tawananmu?" Abu Ayyub menjawab, "Dia sumpah untuk tidak kembali." Beliau bersabda, "Dia bohong. Memang ia terbiasa membohong." Setelah itu Abu Ayyub menangkapnya lagi lalu berkata, "Aku tidak akan melepaskanmu sampaikan aku maumu kepada Nabi." Ghul itu berkata, "Aku ingatkan padamu tentang sesuatu, iaitu ayat kursi. Bacalah ayat kursi di rumahmu. Nescaya syaitan tidak akan mendekatimu dan tidak juga yang lainnya." Abu Ayyub pun menemui Nabi lalu bertanya, "Apa yang dilakukan tawananmu?" Abdul Rahman berkata, lalu Abu Ayyub memberitahu apa yang diucapkan Ghul itu. Maka beliau bersabda, "Dia benar walaupun sebenarnya ia pendusta." Abu Isa berkata hadis ini hasan gharib. Dan hal ini ada hadis serupa dari Ubay bin Ka'ab. Ada hadis yang lain meriwayatkan syaitan. Ada hadis lain meriwayatkan itu adalah iblis. Kan? Yang mencuri makanan ni. Wallahu ta'ala alam, banyak riwayat. Dalam kitab Al-Hayatul Hayawan Al-Kubra, Syekh Kamaluddin Ad-Dumairi berkata, ada sekelompok sahabat Nabi yang melihat ghul. Yang antara mereka adalah Umar ibn Khattab. Ketika ia melakukan perjalanan ke negeri Syam sebelum Islam. Lalu ia menebaskan pedangnya kepada ghul tersebut. Umar tak kasih can Nampak jin ditebas terus dengan pedang. Syaitan dengar footsteps Umar dah lari dah. Itu kelebihan Umar ni. Pernah juga Umar bin Khattab mendengar tentang ghul lalu berkata, "Sesungguhnya tidak seorang pun bisa merubah bentuknya yang telah diciptakan Allah. Tetapi mereka punya tukang sihir seperti tukang-tukang sihir kalian. Apabila kalian melihatnya, kumandangkanlah azan." Ghul ini adalah tukang sihir dari kalangan jin. So kalau kita cakap jin khodam tu ghul, seakan-akan memang panggilan yang sama. Jin yang sihir. Dah pukul 9.30. Subhanallah. Dia lagi. Korin. Ni next week. InsyaAllah kita belajar pasal korin dengan tujuan penciptaan jin. Apa untungnya bagi manusia. Apa lagi? Apakah jin melihat Allah dalam syurga? Tengok. Pahala dan dosa bagi jin. Agama bangsa jin. Adakah Rasul dari bangsa jin? InsyaAllah. Pro kontra melihat jin. Tu best tu. Hukum melihat jin. Boleh tak boleh. Ada 3 pandangan. Okay. Wallahu ta'ala ala bisawab. Dan saya dah baca kitab ni. Saya mengambil pandangan yang sama dengan penulis kitab ini.
bahwasanya orang yang nampak-nampak jin adalah gangguan, bukan satu kelebihan. Kita akan berhenti di page 116 guys. Terima kasih diucapkan 1 jam setengah bersama saya. InsyaAllah kita berjumpa di minggu hadapan. Masya Allah dari page 1 sekarang dah page beratus-ratus Masya Allah, semoga Allah memberkati usaha kita untuk mempelajari syariatnya lah. Amin. Baik, kita akhiri dengan tasbih kafarah dengan surah Al-Asr. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.